Salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan belajar tema 3, Detektif Alam. Indahnya hari ini. Mengenal keadaan cuaca yang berbeza. Mendung. Mendung. Kelihatan awan dan matahari selindung di belakang awan. Ini kita katakan cuaca mendung. Panas. Panas. Okay, ini ialah matahari. Matahari sangat panas. Okey, cuaca panas. Panas. Ini hujan. Hujan. Ini ialah awan dan ada titisan air. Ini kita panggil hujan. Cuaca hujan. Berangin. Berangin. Ini ialah keadaan bila angin dia kuat. Kuat sangat. Okey, keadaan ini kita panggil berangin. Cuaca berangin. Ini ialah ribut. Ribut. Ribut bersama kilat. Dia ada kilat. Dia gelap dan ada kilat. Yang ini kita panggil cuaca ribut. Apakah perasaan anda dalam cuaca yang berbeza? Apakah perasaan kita dalam cuaca yang berbeza? Okay, ini ialah salji. Okay, bila salji kita rasa sejuk. Sejuk yang amat. Tengok pakaiannya. Pakaiannya tebal untuk melindungi diri daripada sejuk. Okay, yang ini panas. Matahari yang sangat terik, kita rasa panas. Lihat orang ni, aksi orang ni. Okay, dia rasa panas. Ha, lihat yang ini. Okay, ini ialah berangin. Angin dia kuat sampai boleh tolak orang ni. Ini ialah cuaca yang berangin. Rasa sejuk juga ya. Waktu berangin. Ini ialah ribut petir. Apakah perasaan kamu waktu ribut petir? Ya, kita takut. Kita takut dengar bunyi yang kuat daripada kilat. Jom buat latihan. Kenalkah anda cuaca ini? Jom kita lihat. Apakah cuaca ini? Dengar bunyi. Apakah cuaca ini? Boleh kamu teka? Jom lihat jawapan. Ini ialah cuaca berangin. Okay, ini ialah cuaca angin. Tengok pokok-pokok. Cuaca berangin. Okay, yang kedua, apakah cuaca ini? Nampak tak yang ni? Dapat tak jawapan? Jom kita lihat jawapan.
Ya, ini ialah salji. Cuaca bersalji. Salji turun dengan banyak. Tapi dekat Malaysia tak ada cuaca salji. Okey, yang ini ialah cuaca yang sejuk di luar negara. Okey, cuaca yang ketiga. Apakah cuaca ini? Lihat ni, apa ini? Awan yang gelap. Okey, kita lihat apakah cuaca ni? Ni cuaca mendung. Cuaca mendung. Matahari terselindung di belakang awan. Jadi yang ini kita panggil dia cuaca mendung. Apakah cuaca ini? Lihat. Senang kan? Semua orang tahu. Dapat jawapan? Jom lihat. Ya, ini ialah hujan. Lihat air hujan ini. Hujan. Apakah cuaca ini? Ha, nampak tak ni? Apakah ini? Apa jawapan anak-anak? Jom lihat jawapan. Ya, ini ialah ribut kilat. Yang ini kita panggil kilat. Okey, ini ialah kilat. Ya, apakah cuaca ini? Ini senang kan? Ini ialah matahari. Ini ialah cuaca panas. Okey, bila kita ada matahari yang terik, kita rasa panas. Itu ialah cuaca panas. Okey. Selamat belajar ya murid-murid. Kita jumpa lagi. Bye.